Ya, menjelang Sukan SEA Filipina. Memang KPI kali ini 70 pingat emas agak tinggi, tetapi saya yakin ya, yang atlet negara mampu mencapainya. Ya, keyakinan itu disuarakan Presiden Majlis Olimpik Malaysia, Datuk Seri Norza Zakaria, ketika ditanya mengenai sasaran pingat emas untuk kontinjen pada temasya Dwi tahunan ini. Datuk Seri Norza percaya atlet yang dipilih mampu membaiki pungutan pingat terbaik di luar negara sejak kali terakhir melakukannya di Korat, Thailand pada 2007. Bandingkan prestasi kita ketika kita menjadi host di Kuala Lumpur iaitu 2001 dengan 2017. Tetapi apa yang kita boleh buat ialah menentukan bahawa atlet-atlet kita mereka berada, kontinjen kita berada di luar Kuala Lumpur, mereka mampu meletakkan satu sasaran yang mereka mampu mencapai. Sasaran keseluruhan 70 pingat emas, 51 perak dan 105 gangsa menerusi 773 atlet dalam 52 daripada 56 acara yang dipertanding. Dalam reaksi sama, Datuk Seri Norza tidak melihat jumlah atlet yang besar sebagai satu masalah kepada kontinjen negara. Malah beliau turut yakin Chef de Mission Datuk Megat Zulkarnain mampu menggalas tugas dengan baik sambil dibantu legenda renang negara Nurul Huda Abdullah dan Ketua Pegawai Eksekutif ISN Ahmad Faizal Ramli selaku timbalan Chef de Mission.